Sempena Sambutan Minggu Kewangan Global, inisiatif pendidikan kewangan Fund for Life dianjurkan dengan sasaran penyertaan 100,000 pelajar tahun ini. 100,000 pelajar tahun ini. Kami berharap melalui program yang berstruktur ini, kami dapat membina generasi yang cilik kewangan di masa hadapan. To reach 100,000 students, we want to build more coaches. So we want to work with 2,000 teachers and get them certified as a coach. If you believe in financial education and you want to work together, we want to work with you, and we hope you would want to work with us. And we need your help to reach 100,000 students.